Selamatkan kamu, Allah selamatkan China. China cuma zaman. Allah selamatkan kamu, selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Rezekinya murah, apa gerainya bertambah maju gitu. Amin. Tak tahu, macam itulah kaki dia. Macam tu. Main lagi Cong dalam ni, dalam besar-besar pun nak main. Kita waktu tadi jangan tak main, saya kumpul kuasa kat sini. Dia ada game ni pun. Saya sini kat sini kumpul kuasa, seturup bang, semua hancur. Kalau awak langgar saya lah. Dapat tahu waktu nanti saya kena. Dapat lagi ya Allah. Sini dek.